Bagi anda yang first time buat iklan, jangan risau sebab video kali ni saya tunjuk daripada awal. Daripada button nak klik kat mana sampai habis buat iklan. Sebab akaun yang saya pakai sekarang ni adalah akaun baru. Akaun ni tak pernah buat ads lagi. Ini adalah first time. So, samalah macam anda semua kat luar sana. First time, betul tak? So, ini step dia. Okay. Nampak tak ada bar biru dekat atas ni? Bar biru dekat atas ni, kita klik pada button create. Okay. Cari button create sebelah button home, tekan button create dekat atas ni. Okay. Ini bagi interface lama Facebook. Kalau anda nak tahu, Facebook ada interface baru. Facebook baru dia adalah lebih kurang macam ni. Facebook baru dia macam ni. Okay, ini adalah interface untuk Facebook baru. Dia tak ada bar biru dekat atas. Interface dia lagi light, lagi ringan, lagi minimalis punya konsep interface baru dia. So, untuk interface baru, dia tak ada button create kat atas. Tapi, dia ada button tambah. So, yang tambah ni pun create. Sama. Okay, tekan pada create, pilih pada X dekat sini. Okay, kita masuk pada interface lama balik. Okay, tekan pada create, tekan pada X. Ia ada page, ia ada X. Okay, tekan pada X dekat sini. Okey, so akaun baru ini akaun baru. Kalau keluar pop-up apa-apa, baca dulu. Kalau keluar pop-up apa-apa kat depan ni, baca dulu apa yang dia cuba cakap. Jangan malas baca. Tolong jangan jadi macam segelintir pengguna Facebook Ads. Keluar je pop-up, keluar je warning apa-apa terus kalut. Sebab apa? Malas nak baca. Baca dulu apa yang dia tulis. Yang ni tak ada apa pun sebenarnya. Tekan je accept. Okey, tekan je accept dah. Thank you for accepting. Tekan done. Alright. So, interface baru, interface lama macam ni, lebih kurang lebih kurang macam ni. So, kalau kita tengok dekat interface ini pula, ini adalah interface dekat akaun lama macam ni. Interface baru macam ni, lebih kurang. Okey, lebih kurang sahaja. Okey, tolong faham dulu. Kalau kita faham, datanglah update interface macam mana pun, kita tahu kat mana kita nak klik. Okey, so saya percaya semua orang interface sama macam saya, macam ni. Dan iaitu macam ni. Okey, interface sama macam saya macam ni sebab first time. Tengok dekat sebelah kiri dulu. Dekat sebelah kiri ni dulu. Okey, kalau anda first time buat FB ad, hari ni adalah first time ni nak buat FB ad ni. First time nak tekan boost post tu. Okey, first time. Akan ada satu segmen baru iaitu add account dekat sini. Kalau anda dah pernah cuba buat FB ad sebelum ni, okey, tengok kat sini. Tak ada. Dia tulis campaign, accept, ads. Tak ada button seperti ini. Ini ada satu segmen baru iaitu ads account. Okay, so kita fokus kat sini, fokus pada pengguna baru. Sebab pengguna lama sebenarnya sama je macam pengguna baru. Sebab pengguna baru dia ada tambahan sikit first time. Okay, so dia ada add account dekat bawah ni. Dekat bahagian add account ni, kalau kita klik dekat create new add account ni, dia suruh pilih currency. Okay, account country, currency, time zone. Pilih Malaysia ringgit, Asia Kuala Lumpur. Tiru je macam apa yang ada dekat skrin sekarang. Okey, kita patah balik pergi pada campaign dulu. Jadi kita go through balik yang tu. Untuk campaign, dalam video kali ni, video pertama ni saya akan gunakan objektif traffic. Saya akan gunakan objektif traffic. Tapi saya akan explain dulu overall apa fungsi setiap satu lebih kurang. Dan saya akan tekankan kepada traffic dan message. Okey, tekan kepada traffic dan message. Okey, seperti kita nampak kat skrin sekarang, Facebook bahagikan 3 segmen. Awareness, consideration dan juga conversion. Conversion kita abaikan sebab fungsi conversion adalah untuk pemilik website e-commerce. Pemilik website e-commerce. Kita tak pakai kat sini. Kita tak pakai lagi. Geng-geng penapis saya masih belum menggunakan close sale, menggunakan e-commerce lagi dekat website sendiri. Saya tahu mungkin kita dah ada yang ada setengah penapis saya punya brand dah ada website untuk affiliate, terus boleh purchase, register kat situ, betul. Tapi bukan e-commerce personal kita lagi, so kita tak pakai. Okay, kita akan fokus kepada traffic dan juga message. Apa itu traffic? Apa itu traffic? Traffic sebenarnya fungsi dia adalah kalau kita scroll, letak je mouse dekat eye tepi ni, dia dah tulis dah sebenarnya. Kita mungkin malas nak baca sebelum ni. Bagi anda yang dah biasa buat ads lah. Okay, bagi anda yang tak pernah buat ads, saya nak terangkan dengan cara simple. Sebenarnya traffic fungsi dia untuk hantar orang keluar daripada Facebook pergi ke tempat lain. Sebagai contoh, kita nak hantar orang
kita nak hantar prospek kita, klik iklan kita, buka WhatsApp. Itu fungsi traffic. Okey, dan kita nak gunakan fungsi itu hari ini. Messenger pula, fungsi dia adalah untuk dapatkan sebanyak mungkin mesej ke dalam page kita. Page yang kita buat tadi, ini page saya. Saya nak dapatkan sebanyak mungkin mesej dekat inbox ni. Okey, dekat inbox ni saya nak dapatkan sebanyak mungkin mesej. Sekarang page saya baru buat kosong, tak ada orang mesej dekat saya. Okey, kalau saya gunakan fungsi mesej, Facebook akan optimize iklan saya untuk dapatkan sebanyak mungkin mesej ke dalam inbox saya. Saya contoh, saya nak dapatkan PM, ramai orang PM saya dekat inbox. Itu fungsi yang kita akan pakai juga hari ini. Okey. So, apa lagi fungsi lain? Sebagai contoh, engagement. Engagement ni untuk apa? Okay, walaupun saya tak tunjuk demo macam mana kita buat iklan engagement, tapi setting engagement lah paling mudah. Kalau anda reti setting traffic, anda reti setting message, saya cakap saya, engagement, video views, brand awareness, reach, senang je nak setting. Sebab setting yang paling banyak fungsi adalah traffic dan juga message. Okay, so engagement untuk apa? Engagement ni sama macam boost post. Kalau kita buka telefon, kita perasan tak ada button boost your post, boost post, boost post. Itu sebenarnya engagement lah. Fungsi dia untuk apa? Fungsi dia adalah pukul rata. Nak dapatkan video views boleh, nak dapatkan WhatsApp boleh, nak dapatkan message boleh, nak buat brand awareness boleh. Cuma dia tak berapa bagus lah bila satu produk banyak function ni kan. Selalunya kurang bagus, betul tak? Selalunya produk yang betul-betul bagus adalah spesifik. Macam saya lah, saya buat video panduan ni spesifik untuk penapis saya. Sebab saya nak betul-betul anda yang tonton video ni betul-betul boleh buat iklan, dapat prospek dan boleh buat sales. Sebab apa yang saya nak ajar ni adalah bukan saya reka, okay, tapi daripada proven result, iaitu datang daripada klien-klien saya dan juga peserta-peserta kelas yang hadir ke kelas saya, yang dah berjaya buat jualan, berjaya tingkatkan sales, berjaya rekrut tim menggunakan teknik yang saya ajar ni. Okay, so kali ni kita tak nak belajar banyak pening kepala nanti kalau kita belajar semua. Kita akan belajar dalam video kali ni. Yang pertama yang saya nak ajar ni, saya akan ajar menggunakan traffic. Okey, gunakan traffic. Yang kedua, lepas habis traffic, saya akan ajar menggunakan message. Dan nombor tiga pula, kita akan belajar teknik pemilihan interest yang betul-betul bagus untuk jual penapis saya. Okey, so kita go through one by one. Sekarang saya nak tunjuk traffic. Macam mana kita nak setting iklan menggunakan objektif traffic. So, bila kita dah klik pada traffic, dia akan bawa kita scroll ke bawah macam ni. Betul? Pastikan tiru saja apa yang saya buat. Okey, tiru saja. Lepas dah berjaya tiru, barulah buat next iklan, mungkin ubah sikit-sikit. Kenapa yang pertama ni saya ajar suruh tiru? Sebab saya nak yang pertama ni kita faham dulu buat. Betul, cakap cara paling mudah belajar tiru. Betul tak? Bila kita dah berjaya tiru, kita dah okey, kalau dah biasa dah tiru, sekarang aku nak tukar sikit. Itu cara belajar paling cepat. Itu pada saya lah, dan saya percaya ramai orang cara belajar dia sama macam tu. Okey, so tiru saya buat. Yang pertama, dekat bahagian campaign name ni, traffic tukar kepada nama iklan yang kita nak buat. Contoh, saya akan tukar dia X jual King Top RM69, lepas tu dash tarikh hari ni. Kita masukkan contoh, hari ni adalah 1 hari bulan 7 2020 sebagai contoh. Okey, so seterusnya ada dua kotak kat bawah ni. Kotak biru buat bawah ni, dua-dua ni pastikan off. Dua-dua pastikan off. Okey, dua-dua pastikan off. Alright, so bila dah off dua-dua ni, tak ada apa dah nak kena setting kat sini. Akan ada button kat bawah ni, nama dia setup ad account. Bagi anda yang first time hari ni, hari ni first time buat iklan, tekan setup ad account, dia akan bawa kita pergi dekat sini, kat tepi ni. Okay, contoh saya tekan setup ad account, nampak tak? Warna biru dah tukar jadi duduk kat sini. Tadi kat sini. Bagi anda yang pernah buat iklan pula, bila dia traffic, okay, bila dah rename nama campaign, dua-dua ni pastikan off, mana ada button setup ad account? Sebab setup account tu first time je. So, tekan button continue. Dia terus masuk dalam traffic. Nama dia accept dekat bawah ni. Okay, saya nak ulang sekali lagi dekat sini. Bagi anda yang first time, pastikan tukar nama campaign supaya kita senang nak cari kemudian hari. Pastikan create A/B test dan juga campaign budget optimization off dua-dua ni. Okay, lepas tu tekan saja pada button setup ad account. Dia akan bawa kita pergi dekat sini.
Ini nama dia adalah account setting. Okay, account setup. Account country, pilih Malaysia. Currency, Malaysia Ringgit. Time zone, Asia Kuala Lumpur. Okay, by default memang dia dah settingkan untuk kita dah. Cuma tolong pastikan betul macam ni. Malaysia, Malaysia Ringgit, Asia Kuala Lumpur. Okay, so sebelum tengah continue ni, saya nak explain dulu tepi ni. Saya nak explain dulu pasal tepi ni. Tepi ni adalah navigation menu. Atas sekali campaign. Campaign kita tak boleh edit apa-apa kat sini. Bawah dia account. Account ni first time saja keluar macam ni. Lepas ni tak ada dah. Bawah dia lagi nama dia asset. Asset ni lah tempat kita nak setting audience, nak setting placement, nak setting budget, nak setting pemilihan traffic. Ini ke atas ni. Okay. So katakanlah satu hari nanti, alamak aku salah letak bajet lah. Nak letak bajet RM60 pergi letak RM600. Nak tukar kat mana? Dekat bahagian asset. Nak edit apa-apa setting, pergi dekat asset. Okay, ingat tu, tulis yang tu. Nak edit apa-apa setting, pergi dekat bahagian asset dalam ads manager kita. Alright, so kita teruskan. Dekat bahagian asset ni, kita ada segmen dia. Ada traffic, kita ada dynamic creative, kita ada offer, kita ada audience, kita ada placement dan budget and schedule. Okay, ni offer dia. Dia buat box. So, dekat traffic, tak payah tukar apa-apa. Pilih pada website. Walaupun anda tak ada website, jangan risau. Pilih pada website. Sebab kita nak treat Facebook sikit, kita nak letak link WhatsApp. Okay, Facebook itu link WhatsApp aku. Okay, itu link website aku. Sebenarnya itu link WhatsApp. Alright, kita tak pakai WhatsApp bawah ni. Kenapa saya cakap tak pakai? Sebab kalau nak pakai WhatsApp ni, dia ada kelemahan dia. Kelemahan dia adalah kita tak boleh, kita kena linkkan kita punya Facebook page dengan WhatsApp. Cara dia, WhatsApp kena convert jadi WhatsApp Business. Facebook page kena linkkan kepada WhatsApp Business. Barulah kita boleh pakai function WhatsApp. Okay, leceh tak nak pakai. Kita nak pakai website. Paling bagus untuk penapis saya, website. So, straight to the point, pilih website kat sini. Jangan tukar apa-apa. Teruskan kepada bawah sikit. Dynamic creative dengan offer, kita tak payah usik apa-apa. Pastikan dua-dua ni off. Okay, pastikan dua-dua ni off. Jangan on. Jelas sampai situ? Tengok dulu saya buat. Lepas tu buat balik kemudian. Okay, pastikan faham dulu. Kali pertama ni, tengok dulu saya buat supaya faham. Lepas tu tengok balik kali kedua untuk belajar setting dia sendiri. Okay, belajar tiru apa yang saya buat. Right, untuk nombor 2 ni, seterusnya nombor 3, kotak nombor 4 ni, kita pilih pada create new audience. Use save audience ni tetap pakai. Use save audience ni bermaksud kita setting siap-siap ni, kita tekan save this audience. Okay, tulislah nama dia, tekan save. Itu maksud dia use save audience. Audience yang kita dah setting siap-siap, kita save. Kita tak nak pakai, kita nak buat baru sekarang ni. Kita nak baru, kita akan pilih pada create new audience. Okay, create new audience. Faham? Custom audience abaikan. Terus skip pergi kepada location, age, gender, detail targeting. Alright, custom audience abaikan. Terus pergi ke location, age, gender, detail targeting. Alright, jelas sampai situ. So, jom kita masuk edit satu-satu.